Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Salam Kaizen Continuous Improvement. Jadi seperti yang saya telah janjikan sebelum ini, perkongsian saya pada hari ini adalah mengenai Microsoft Office 365 secara offline yang kita boleh install di dalam desktop ataupun di dalam laptop serta Mac ataupun 5 tablet yang lain. Untuk step yang pertama, sebelum ini saya pernah install Microsoft Office 365 di dalam laptop saya. Jadi saya perlu uninstallkan dahulu Microsoft 365 yang telah tamat tempoh lesennya. Jadi caranya, kita kena type control panel, ok, dan pilih uninstall program dan kita akan carilah Microsoft 365 yang kita nak uninstall tadi. Kita type URL https portal.office.com dan enter, dan kita akan dibawa kepada Microsoft. Kita kena okey macam ni. Saya ada beberapa account, jadi kita perlu gunakan ID atau password yang telah diberi, yang datang sekali dengan lesen yang telah kita beli daripada Microsoft. Jadi untuk satu lesen tu, kita boleh kongsi penggunaannya kepada 5 rakan, maksudnya 5 device menggunakan ID dan password yang sama. Jadi ID dan password yang diberikan itu kita akan gunakan dan masukkan sebagai use another account. Mula-mula kita masukkan ID yang telah diberi. Dan masukkan password yang juga telah diberikan. Okey, dan tekan sign in. Macam ni saya save lah password saya. Dan kita akan dibawa kepada portal Office 365. Rakan-rakan boleh klikkan install Office yang ada di sini. Klikkan install Office dan pilih pilihan Office 365 application. So kita akan download. Kita akan download. Yang ni just close je lah. Dan apabila kita dah download, kita boleh lihat file execute yang ada di bawah ni dan kita klik. Sebenarnya apa yang saya buat ini adalah perkongsian dan pengalaman saya sendiri untuk install aplikasi Microsoft Office 365 dalam laptop saya sendiri. Oh, di sini kita akan klik open dan kita akan runkan aplikasi Microsoft 365 tadi. Ini akan ambil masa mungkin dalam 5 ke 10 minit bergantung pada internet yang ada semasa rakan-rakan menginstall aplikasi ini, kerana apa yang saya baca, Microsoft 365 yang kita perlu install ini adalah saiznya sebesar 3 GB. Jadi mungkin kena ambil masa sikit lah. Bergantung kepada penggunaan internet masing-masing. Ia bergantung kepada speed internet yang kita gunakan. So kita tunggu install dia selesai. So sekarang Office installing background adalah 0%. Jadi kita kena tunggulah sampai penuh 100% aplikasi ini diinstall ke dalam desktop.
ataupun laptop anda. Kita kena tunggu sehingga installation ini selesai. Keistimewaan Microsoft ini, apa yang kita akan dapat adalah penggunaan aplikasi Microsoft itu sendiri, dan kita akan dapatkan satu OneDrive di mana kita boleh simpan data-data kita di dalam OneDrive sebesar saiz 5 TB. Okey, kita dah habis install Microsoft 365 offline dalam laptop, dan kita akan test cari aplikasi Word. Klik aplikasi Word. Tu dah keluar dah Word, Office 365. Kemudian kita tekan account. Bila kita semak account kita, account ini telah menunjukkan account yang kita masukkan masa kita sign in di bahagian hoteloffice.com tadi. Kemudian kemudian kita klik change license. Pastikan ini kita dah memang ada di situ ID yang kita gunakan, dan kita tekan next. Okey, bila kita semak bahagian account ini, account telah menunjukkan user information, kita menggunakan ID yang kita dapat daripada Microsoft, dan juga bahagian subscription product tu pun kita dah gunakan menunjukkan ID yang telah ada, yang telah diberikan kepada kita oleh Microsoft. Okey. Di sini kita boleh menambah setting di mana kita boleh tambah add service. Kita klik dekat bahagian sini dan pilih storage. Storage, saya akan pilih OneDrive for Business. Email, masukkanlah kalau kita ada email ididik. Email ididik, ididik.my. Kemudian kita boleh gabungkan lah, kita boleh sambungkan ke kita punya account ni tadi. Okay, just click OK tadi. Okay, siap. Jadi servis kita akan ditambah di bahagian ini. Tu dia. So, kalau kita nak tambah account satu lagi, kalau kita ada account EDD ataupun kita nak sambung kepada OneDrive EDD pun, kita boleh tambah di bahagian ini. Satu saranan saya, disebabkan Microsoft Office 365 offline ini digunakan secara offline sahaja, jadi boleh klik di bahagian Office Update ni, cuba klik dan just disable update. So saya akan klik yes. Itu sahaja perkongsian saya untuk kali ini. Selamat mencuba. InsyaAllah dipermudahkan urusan anda, dan salam Kaizen, continuous improvement.